Kita bersama dengan Yang Mulia. Kalau saya gelarkan Cikgu ni, Cikgu Zefri Arif. Memang Cikgu Zefri Arif ini memang terkenal dengan beliau merupakan ahli sastra dan ada sesuatu tentang diri beliau yang beliau ingin kongsikan. Beliau merupakan penerima anugerah pemimpin belia berjasa di tahun 2014 dan sudah berada di hujung talian ketika ini secara alam maya, secara virtual. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Cikgu? Serba biru hari ini. Baik. Alhamdulillah. Terima kasih. Saya sihat. Serba biru tapi belakang ada kuning, ada putih. Tapi indah Cikgu. Cikgu. Ya, bagaimana? Di rumah ini kan. Ya. Indah semestinya teranah di rumah ini kita ni memakai baju tidur kayaknya. Indah kan? Teranah di rumah ini kita ni boleh juga macam memakai baju dengan berpakaian segak dan sebagainya. Seperti kita ni menghargai perbuatan kita ni itu. Mungkin Cikgu, apa kaitannya apabila kita menghargai perbuatan kita ni berteranah di rumah dengan kaitan dengan ukhuwah? Mungkin Cikgu dapat memberikan satu mengupas tentang topik ini. Silakan. Baik, terima kasih Pak Pro dan Nadira penyampai kita di rapat pagi. Kita cakap tentang ukhuwah dalam konteks pandemik COVID-19 ini dengan hashtag teranah tahan di rumah bersama melindungi, macam-macam hashtag yang kita baca ya. Tapi apa yang dilihat di sini ialah tentang apabila gesaan daripada Yang Berhormat Menteri Kesihatan untuk teranah tahan di rumah, maka ada maksud yang bertendensi atau bertujuan kepada bagaimana untuk kita sama-sama melindungi diri kita dalam konteks meleraikan rantaian perebakan COVID-19 dan juga bagaimana kita boleh melihat satu entiti yang memperhatikan tentang masyarakat kita adalah masyarakat yang prihatin, masyarakat yang bukan masyarakat babal, masyarakat sangau, jangan babal dan sangau ni. Jadi balik-baliknya dan prihatin. Jadi maksud kita ni perlukan masyarakat prihatin. Jadi masyarakat prihatin ni ada kaitannya dengan bagaimana kita menemukan tentang wawasan 2035 itu melihat pada masyarakat yang mempunyai data, yang mempunyai apa dikatakan masyarakat kelas pertama. Kalau kita tidak prihatin, maka bagaimana kita menjadi satu masyarakat yang dikatakan masyarakat kelas pertama, masyarakat yang terkedepan, masyarakat yang cemerlang dan sebagainya. Jadi ia bertolak pada diri kita sendiri, iaitu melihat kepada bagaimana kita harus akur dengan peraturan-peraturan dan juga apa saja arahan yang diberikan oleh pihak berwajib, iaitu pihak kerajaan. Dan ini termasuklah apabila dikatakan teranah di rumah, mempunyai beberapa kepahaman ya. Seperti apa yang kata Pak Pro tadi, kalau kita ni teranah di rumah, bagi yang mereka bekerja, tentulah melazimkan mereka seperti apa rutin yang mereka bekerja daripada pukul berapa 7.45 atau sampai pukul 8 sampai pukul 2 yang lazimnya yang bekerja sampai 4.15. Jadi kita berada di rumah sebagai seorang pekerja. Tidak kiralah apa bidang pekerjaan, yang mungkin dia seorang petani, mungkin dia seorang ketua pejabat, mungkin dia seorang guru, mungkin dia seorang penjaga stol. Tapi setiap orang itu mempunyai entiti ataupun mempunyai keterkaitan dalam bidang pekerjaannya. Walaupun mereka telah diarahkan untuk bekerja dari rumah, mereka tetap bekerja. Itu seperti kata Pak Pro tadi, sagainya di rumah, maka baju pun macam baju dan jadi maksudnya kita bersedia ya, barangkali mereka seperti ini, kita ada panggilan dengan ada video call, maka kita pun mestilah punya orang berkaitan rapi. Janganlah baju sampang, saya baju sampang ambil baju dan akhirnya akan berbincang dengan kawan-kawan sepejabat, tapi baju sampang, baju jadi maksudnya kita bersedia seperti mana kita lazimnya. Kadang-kadang betul. Tapi lurus pulang tu Cikgu, ini mungkin dapat tadi kupaskan lagi tu. Kadang-kadang pakaian itu mencerminkan kelakuan. Pakaian juga mencerminkan pribadi dan sebagainya. Dan kadang-kadang ketani terpaksa mengubah situasi berkenaan. Macam kalau ketani kan bekerja, daripada ketani bekerja tetapi berbaju tidur, lebih baik ketani ubah tukar baju itu untuk mengambil semangat. Jadi soalan yang kedua mungkin dapat ketani kongsikan. Kadang-kadang macam mana ketani kan memikul tanggungjawab yang amat besar, iaitu untuk mengubah negara menuju wawasan 2035. Tapi sampai di rumah macam mana tu? Ini soalan yang sangat menarik ya. Kita melihat tentang kapasiti dan komposisi yang ada pada setiap individu yang digelar sebagai warga Brunei. Tidak kiralah barangkali ia sebagai seorang kanak-kanak, orang dewasa, remaja, orang tua, yang masing-masing mempunyai komitmen dalam konteks
kemasyarakatan dan juga konteks pembangunan negara. Yeah. Sebagai contoh tadi, kalau dia seorang pejabat awam, maka dia harus memberikan komitmennya sebagai seorang warga kalangan awam ya. Contoh tadi, kalau dia bekerja dari rumah, apa bidang pekerjaannya? Kan di pihak pemerintah katanya ada perkara-perkara yang pekerjaan yang esensial hanya dibenarkan untuk berada di premis pejabatnya. Tapi tidak. Kalau ada kerja yang perlu dibuat di rumah, boleh dibuat di rumah, maka itu dilihat bagaimana dia memberikan komitmen. Misal kata dia sudah bersedia sepanjang masa waktu kerja itu untuk menerima arahan daripada ketua pejabatnya ataupun daripada rakan-rakan yang lain untuk melaksanakan apa yang diperlukan. Dan itu merupakan satu komitmen. Komitmen ini sangat penting ya. Ia ada kaitan dengan obligasi. Apabila kita lihat bahawa setiap orang itu sudah bersedia untuk memenuhi permintaan daripada pihak awam, maka itu meletakkan dirinya sebagai seorang yang berpotensi dan juga berkarisma dan juga mempunyai kredibiliti untuk melaksanakan tugasnya dengan baik dan juga yakin. Dan ini melihat bahawa kerana di rumah itu tidak semestinya bahawa dia panggang-panggang katilnya ataupun goreng limpang dia di sofa. Maksudnya di sini ialah dia tetap bekerja, dia mungkin ada file. Barangkali kalau di rumah dia goreng limpang, dia buat tugas yang goreng limpang itu tidak menjadi salah. Tapi kalau dia berhubung dengan seperti ini, maka janganlah tunjukkan dia goreng limpang dengan apa kaki sampai ke atas. Dia maksud mesti ada sopannya, mesti ada apa tertibnya itu. Etikanya mesti ada. Bahwa mesti ada. Kita melazimkan seperti apa yang kita buat di pejabat. Ya. Kalau misalnya kata di rumah dia di pejabat tu dia pasal kontrol ayu ke kontrol handsome, begitu juga lah dia di rumah jangan ketawa terbahak selastik-mastiknya bersuara tinggi ya. Maksudnya masih ada kawalan saya. Jadi itu maksudnya di sini ialah apabila kita ingin mencapai pada proyeksi yang telah diletak dalam wawasan 21 itu, kita semua bersedia dengan segala kemungkinan, baik dalam masa yang seperti sekarang ini, karena masa yang sangat mencabar banyak perkara tentang dari segi hubungan kita dengan rakan sebaya, dengan rakan sejabat, rakan sekolah dan macam-macam lagi. Dan kemudian kita lihat bagaimana silaturahmi itu perlu terus dijalankan walaupun kita ada sekatan-sekatan yang dilihat pada sekarang ini yang memungkinkan kita tidak dapat berjumpa, tidak dapat berkunjung dengan sanak saudara, hatta kepada barangkali adik-beradik, orang tua, barangkali ada sekatan seperti itu. Dan itu harus kita akur bahawa ia bukanlah satu yang berterusan, tapi apabila kita melihat ini sebagai satu ketertiban ataupun satu cara kita untuk membantu pihak yang berwajib bagi membenteras atau membendung ataupun mencantas rangkaian wabak ini, maka itu satu keperluan bagi kita untuk dilaksanakan. Dan di situlah yang kita lihat bahawa ukhuwah itu tetap akan terjalin apabila kita masih lagi melazimi hal-hal yang rutin. Misalnya kata kalau kita pada pagi-pagi di pejabat kita bertugas sapa dengan kawan-kawan, kita pun bertugas sapa melalui aplikasi komunikasi yang ada, sama ada peranti WhatsApp dan macam-macam lah. Seperti pun boleh Zoom apa. Maksudnya mungkin pagi-pagi itu kita diadakan perkumpulan pertanyaan ataupun barangkali apa yang perlu dibuat pada hari ini. Dan itu ada bidang tugas yang diagihkan oleh barangkali ketua bahagian pejabatnya yang diaturkan pada anak buahnya, ataupun barangkali ada pertanyaan-pertanyaan yang diajukan pada rakan sebaya tentang barangkali ada permasalahan dari segi penyelesaian terhadap kerja-kerja yang biasa dibuat di pejabat dan dibuat di rumah. Barangkali ada sedikit keterbatasan, terutama barangkali hal yang berkaitan dengan komunikasi, kata ada internet tidak signalnya tidak kuat barangkali, ataupun barangkali kehabisan data. Jadi itu perkara-perkara yang mungkin barangkali perlu dipikirkan, yang perlu dipantau. Barangkali tidak semestinya 24 jam itu kita berada dalam talian. Ada waktu tertentu, misalnya kata pukul 8 hingga pukul 8.30 kita akan jumpa, dan sekali lagi pukul 11.30 kita jumpa sekali lagi, petang barangkali pukul 4 kita berjumpa lagi untuk melihat apakah yang telah kita lakukan pada sehari itu yang biasa kita lakukan di tempat kerja atau di premis pekerjaan itu, yang melihat kepada perjalanan sehari itu perlu ada satu satu retrospektif atau pemikiran ataupun satu solusi yang telah dicadangkan bagi setiap masalah. Jadi
itu meletakkan pada satu ukhuwah. Begitu juga bisa kata ukhuwah di antara keluarga, barangkali ada perkumpulan pagi atau malam dalam konteks barangkali hanya sekadar teks, mengirim teks dalam bentuk barangkali bersemuka seperti ini, bersemuka secara maya pun boleh. Itu tertakluk bagaimana kita mengendalikan silaturahmi itu dalam satu hal yang sangat mencabar pada ketika ini ya. Dan ini satu perkara yang sangat baik untuk dibincangkan ya. Dan kita lihat juga bahawa apapun yang kita lakukan itu tetap akan menjadi satu perkara yang penting dalam kegiatan masyarakat, apatah lagi dalam konteks pembangunan negara, bahawa kita tetap akur dengan apa yang telah dinyatakan oleh pihak berwajib, dan kita seperti apa yang dikatakan tadi, melazimi apa yang biasanya kita buat secara rutin itu, tapi dalam keadaan yang berbeza ya. Kalau kita misalkan belajar, kita biasa belajar di sekolah, sekarang belajar di rumah. Tempatnya harus mungkin belajar di meja makan, mungkin belajar di ruang tamu, mungkin belajar di garage, mungkin ada, atau mungkin belajar dari dalam kereta, tapi tidak ada yang belajar atas pokok, tidak ada yang belajar di setiang ya. Itu janganlah. Maksudnya belajar yang tempat-tempat yang selamat, yang kondusif, yang boleh katakan selesa ya. Kalau dia selesa untuk berada di beranda rumah, silakan di beranda rumah. Kalau dia selesa barangkali di dapur, kalau di tempat-tempat yang selesa atau perlunya ada kita orang katanya belajar di rumah dan sebagainya lah tu. Dan untuk akhirnya kami ingin mengetahui apakah saranan yang boleh kita ajukan kepada anggota masyarakat untuk tetap menjalinkan ukhuwah silaturahim kalau hanya teranah di rumah. Ya itu satu soalan yang agak panjang, tapi kerana dalam kondisi sekarang ia memungkinkan semua bidang pekerjaan perbuatan itu boleh dilakukan dari rumah, kerana teknologi itu membenarkan kita untuk melakukan sesuatu yang dulu dianggap mustahil, dianggap barangkali terlalu sophisticated, sekarang sudah boleh dilakukan oleh setiap orang ya. Kita lihat nini-nini kita pun sudah boleh berWhatsApp, sekarang boleh buat video call ya, macam-macam lagi. Dan itu merupakan satu cara untuk kita memperpanjangkan silaturahmi, dan dia tidak membataskan kita untuk berinteraksi dengan orang lain. Cuma barangkali interaksi itu tidaklah dalam bentuk bersemuka dalam bentuk fizikal, tapi berinteraksi secara maya seperti ini. Kalau tidak saya paksa turun ke studio ya, tapi sebab ini maka kita boleh berada mungkin boleh di rumah, ataupun mungkin saya boleh gunakan alternatif, saya boleh berada dalam kereta atau boleh di tepi jalan ya. Jadi itu pada keselesaan, tapi kata penerbit lebih selesa di sini, sinilah kita duduk di sofa ini. Begitulah yang kita lihat bahawa seranan yang perlu kita saya menyarankan ialah beberapa kepada bagi pihak keluarga untuk membuat beberapa aktiviti yang bersifat kekeluargaan. Misal kata bagi kanak-kanak yang terpaksa berada di rumah, berikan mereka satu gerak kerja yang membolehkan fizikal mereka bergerak. Jangan hanya duduk, tapi mereka jangan hanya duduk menatap TV, jangan hanya duduk atau makan, tapi membuat kerja fizikal. Misal kata membersihkan halaman rumah, atau boleh atau membersihkan dalam rumah, ataupun membuat kerja-kerja. Misal kata temukan, buatkan selasilah, selasilah keluarga dan temukan. Jadi itu merupakan, kalau dia tahu tanya abang semua, siapa bapaknya, siapa anak-anak namanya. Jadi keluarga sudah siap, satu hari bisa selasilah. Kemudian kita boleh menyusun atau mengajarkan ini panggil Aca, ini panggil tua, ini panggil. Jadi itu cara kita untuk ajar keluarga secara itu mempereratkan tentang ukhuwah. Ataupun kita lihat barangkali kalau di antara jiran, kita tanya orang jiran sebelah, berapa orang, bukannya kita punya orang jaga tepi, tapi kita mau tahu apa jiran ni, mungkin kita telefon dia, berapa, siapa yang ada di sana, supaya kita tahu siapa ni yang datang ni, anaknya ke siapa ni. Kalau orang lain barangkali orang dicurigai, kita tahu. Cikgu Zat, itu keprihatinan ya. Saya banyak di antara penonton di Rampai Pagi juga mengetahui bahawa Cikgu Cepri ini memang mereka yang mendalami bahagian sastra dan sebagainya. Nah, kalau dan kadang-kadang kita ni dapat belajar out of konteks yang mungkin di luar daripada topik hari ini, tetapi ada kaitannya. Memang pun ada kaitannya. Saya percaya sahaja
beberapa elemen-elemen sastra itu mencerminkan sebenarnya keadaan sosioekonomi, sosio-budaya dan sebagainya masyarakat yang kita hadapi ketika ini. Dengan mungkin Cikgu Jeb dapat bercerita sedikit lah dalam beberapa minit sahaja kita ini bersama. Mungkin ada cerita di sebalik hikayat, cerita di sebalik sastra yang dapat Tani ambil hikmah dan juga iktibar daripada cerita tersebut dalam ketani menangani COVID-19, dalam ketani menjunjung hasrat ke bawah duli supaya ketani ini berteranah di rumah. Mungkin ada cerita-cerita di sebalik hikayat ataupun sastra yang pernah Cikgu baca dan Cikgu fahami sebelum ini. Mungkin dapat bercerita ketani. Banyak serta dalam melangsungkan aktiviti pembacaan tidak kisahlah ia karya sastra ataupun bukan sastra, ia sebenarnya mempertajamkan minda kita ni. Dan apatah lagi kalau kita ingin membaca sebuah karya sastra dan juga memahaminya sebagai satu teks yang berpadanan dan juga memberikan satu tujuan ajar terhadap keberadaan satu entiti dalam konteks sosial itu, ia akan memperkayakan kita dengan pelbagai bentuk ragam kemanusiaan. Seperti yang kata-kata tadi, mungkin ada manusia yang pintar, ada yang babal, ada yang dungu, ada babal tadi. Tapi apa yang ingin saya kongsi di sini ialah apabila COVID-19 ini ia telah memperpanjangkan ukhuwah yang terlalu besar. Misalnya kata dalam konteks kasus sastra sendiri, ada banyak kegiatan sastra yang dilakukan secara dalam talian, ada webinar. Dan kita juga sangat bernasib baik kita dapat berhubung dengan para sastrawan, para bahasawan, budayawan dari luar negara dalam perbincangan secara mingguan, ada secara bulanan. Dan itu merupakan satu nikmat yang boleh kita lihat. Kita tidak perlu ke luar negara, tapi kita boleh berinteraksi dengan rakan-rakan di luar negara melalui pelbagai peranti dan juga aplikasi yang ada yang menghubungkan dunia komunikasi. Dan itu juga telah mempereratkan silaturahmi di antara kita dengan kawan-kawan kita di luar negara. Dan itu merupakan satu template yang boleh kita pakai dalam konteks kemanusiaan, dalam konteks sosial. Kalau itu dalam dunia sastra. Tapi apa halnya dalam konteks misalnya kita melazimkan perbincangan dalam misalnya bagaimana untuk masak mi goreng yang sedap. Kita buat isunya. Mungkin di antara ini boleh dikumpulkan di antara mereka yang berminat dengan isu nasi goreng ataupun kita buat petua resepi-resepi cantukan dapur. Resepi. Jadi itu boleh jadi satu kelompok sosial ataupun kegiatan sosialisasi yang menerbitkan satu gerak sosial yang bagus, kerana ia boleh bertukar maklumat, perkongsian ilmu dan juga memperpanjangkan amal dan juga mempereratkan silaturahmi. Jadi hal-hal seperti ini boleh kita lakukan dalam konteks yang lebih mudah. Jadi tidak perlulah kita membuat satu kumpulan yang besar-besar yang terlalu tapi dengan saya kata menghubungkan di antara adik-beradik kita bercakap tentang residu masyarakat, kita mengajar anak-anak buah kita. Hari ini kita akan belajar macam mana untuk menerikah baju. Mula-mula tidak apa begitu. Ataupun hari ini kita akan belajar macam mana untuk menghantar air hangat. Jadi itu maksudnya kita, walaupun dalam bentuk seperti jenaka, ia bukan satu jenaka, tapi itu adalah satu tujuan untuk mengajar dan juga menjadikan kita satu warga yang prihatin dan juga kita menjadikan berusaha untuk menjadikan setiap individu itu satu individu yang sangat berguna dalam konteks pembangunan masyarakat. Jadi teranah di rumah tidak menyekat pergerakan, teranah di rumah ia akan mempereratkan lagi silaturahmi, teranah di rumah adalah satu obligasi, teranah di rumah maka teranahlah di rumah. Jadi jangan dengan apa yang Cikgu katakan tadi, teranah di rumah, nampaknya sampai sana saja kita akan bersama ni Cikgu. InsyaAllah kita akan dapat lagi bersama untuk membincangkan dan mengupas lagi hal-hal yang lain. Jadi terima kasih Cikgu Zefri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.